Apabila melata, ramai yang tidak sedari apa yang berlaku di sekeliling mereka. Jadi bagaimanakah mereka menjaga aura kewanitaan mereka? Aura kewanitaan tu, saya rasa semua hilang lah. Kita pakai kadang-kadang susah juga. Muka dah lawa-lawa, pakai kebaya macam tu hari kita pergi jemputan tu. Untuk nak menjaga kita punya aura femina, tak tahu macam mana. Pasal apa, bila kita melata, benda yang tak dijangkakan keluar pun akan keluar. Benda yang kita tak pernah buat pun akan terjadi. Dengan kebaya, dengan beg keping, dengan kasut tinggi, tahu-tahu tiba-tiba tengah nak ambil-ambil barang, barang tu terjatuh ke apa, habis. Dah start. Contoh paling bagus, pengantin dekat atas. Semua all eyes on you. Extract elegant lah. Sekarang ni kendang aja gini macam lah. Badan pun bergoyang-goyang. Orang buka silap pula. Kangkang-kangkang, alamak tangan dah terbuka-buka. Macam mana? Tapi kita nak buat macam mana? Kita sendiri cakap bahasa tak tahu apa yang kita cakap. Dah tak ingat apa lagi kan? Bila dah tersadar tu, rasa perasaan malu pun ada, bukan tak ada. Dan muka kita akan jadi seburuk-buruknya. Muka monyet, wanita. Okey, yang peristiwa yang waktu Cik pesta-pesta-pesta tu. Bila Cik diangkat sebagai sebagai penonton paling happening . Lepas tu peristiwa tu apa terjadi pada diri Cik di luar? Cik ingatkan dah habis tu habis lah kan. Kat situ aja. Rupanya kat luar semua panggil lah jumpa sana dia. Sejak sampai kan macam Cik nak taruh muka kat mana macam-macam. Jadi orang ingatkan kita ni suka lah agaknya. Dah masuk TV ke yang ada kawan tu dia sakit hati dia bilang, lah memang kata dia kalau orang tak Najib tak pilih dia, dia tak dapat masuk. Tapi Cik demi Allah, Cik tak tahu yang orang pilih Cik. Cik tak tahu pasal dia untuk pergi. Yang tu nak buat pada gelaran lah. Petik-petik lah kita. Pernah tak you cuba sesuatu kaedah untuk mengatasi tabiat melata ni? Saya pernah cuba, orang semua cakap cuba selawat baca-baca. Sometimes we just macam try to control tapi tak boleh control. Tapi macam katalah macam orang tu cocok kita 2-3 kali ke apa. Macam satu kali tu kita boleh macam terdiam tau. Habis nanti anak yang tua tak boleh. Kalau kau cocok, dia boleh gaduh. Saudara dia tak peduli. Kalau mak dia apa-apa tanggungjawab. Jangan tak tanggungjawab lagi. Jaga dia, terekam orang tu dia datang. Bila dah baca selawat ke mana, saya ke mana, nanti kesumum-umum semua tu keluar. Macam mana? Tapi macam masuk ke 2-3 kali, Mesti kita macam terkeluar apa yang kita nak cakap. Mak-mak saudara Cik semua cakap, itulah dah bilang nak usik sedikit, jangan usik dia. Dah pensan semua lari . Semua lari, semua buat bodoh je tak tahu. Bila tak pensan orang datang, yang ada sampai sekarang tak nak usik lagi, takut. Ketika melata, adakah rasa seolah-olah diri ini di bila kalau saya setahu saya kalau pukau tu memang kita terus dah tak sedarkan diri kan. Kalau gitu macam dah tak sadar tu macam dipukau lah gitu. Tak sadar. Terus apa yang kita cakap tu semua kita tak ingat. Dan perkara yang telah jadi pun you tak kita ingat. Tak ingat. Okey. Misteri lah orangnya ya gini. Misteri. Basically the brain has got 3 layers. This is the brain stem, layer 1. The middle brain is called the limbic system. Then the highest part of the brain is called the cerebral cortex. In Latah patient, they are sensitive to noise and sensitive to touch. So whatever the Latah patient sees or touch or being touched or hear will be processed by the limbic system. And because the person is vulnerable, the person immediately swing down to affect the brain stem, and then they go into a hysterical state imitating the actions of people. That means they don't use the big brain at all. The big brain here is for thinking. They don't, in a way, ingat. They don't think about what the situation is about. They only feel and react, feel and react, feel and react, and until they come to their senses again, then they start to use the big brain to think. Cik pernah ada macam terbuat sesuatu yang di luar jangkaan tak? Macam sesuatu yang membahayakan diri Cik? Pernah. Macam pisau dengan betul-betul. Kacau lagi lah. Dah kacau, dia kata tak, habis tangan luka macam terputung sini. Jadi bahaya, janganlah benda tajam, tolong. Janganlah kacau. Kalau kadang-kadang taruh ikan tu minyak dah panas, kadang kita nak taruh gitu dia boleh cek kan. Dah pernah sekali terbalik minyak. Dah pernah. Terang tak tahu yang tahu apa yang kita buat ketika kita melata. Saya ni distract dengan benda teman terbang, lalat.
Nanti nak terima kat rumah habis. Pang-pang tak pedulikan apa. Jadi pinggan ke apa semua jatuh pecah. Jadi suami saya pun naik risau. Jadi bila nampak saya dah nak bunuh lalat tu, pasal dia tarik saya. Pasal macam terbang jadi macam geram lah macam nak bunuh. Cik goreng sendirilah. Tak ada orang satu tak ada. Ikan tu kuali dah terpanas sangat. Jadi cik ambilkan, cik campak minyak tu dengan cik. Jadi cik tersendirilah. Tanu dengan sulit terbalik baik tak apa-apa. Latah is a reaction. So once the conflict is resolved, the stress is resolved, then the phenomenon of latah will disappear. Untuk mereka yang menonton televisyen sekarang ni, Suratnon tak faham apa isi hati orang yang melata ni. Boleh cakap orang isi hati sebenarnya apa yang rasa ketika you dikacau? Kalau boleh, you minta orang-orang kat sana tu tolonglah. Yang kacau lah pasal penat. Jadi macam ibarat kita ni badut. Orang lain tak tahu ni kita gila. Tak anggun lah. Macam kurang anggun. Dah kuk-kuk. Wah, lalik macam Pekik tu. Kalau boleh tak orang, jumpa cik, bagus cik. Bagus. Cik tak suka cocok-cocok. Kadang-kadang, diorang dah cocok kita, kita dah larut, dah ketawa-ketawa macam kita ni wayang pula. Kalau boleh lah, isi hati kita minta orang sana semua jangan kacau kita. Pasal penat dan kadang-kadang perkataan kita tak sempatan mengecilkan hati orang. Kalau boleh, korang jangan kacau boleh tak? Jadi, at least saya boleh step back sedikit. Saya tak akan nak kata orang tu melalut. Cik, kalau boleh tak maulah orang cocok-cocok cik. Cik, kalau boleh cik nak orang anggapkan orang mata ni kan sebagai orang tua penat. Kadang-kadang boleh pensan dia buat dia kita. But usually we can talk about control of latah rather than cure. Because a person can remain vulnerable, and when there's another conflict or unresolved stressful situation, she remains vulnerable to have another latah. Okay, saya kerja pakai jurawat tapi jangan terperanjat tau pasal apa. The moment saya macam, kadang-kadang patient saya semua sakit-sakit ketawa. Boleh klik lah pasal apa dia macam bila dah sakit dia very depressed, sedih. So dia pergi sana nanti macam profesional buat benda sekali macam tersungkur. Oh mak kau jatuh ke apa benda sekali pakcik datang melata nak suka. Jadi dia mesti tu berbual. Dan dia mesti dia berbualkan kisah cerita dia, luahkan perasaan. Then bila kalau interaction very important lah, communication. Kalau dah berbual-bual jadi happy, saya pun happy. Job satisfaction is there. Jangan kacau masa saya bekerja. Everything will be okay. So cure, yes, for that particular episode. But in the long run, if a person doesn't know how to deal with conflict or stress in a more appropriate way, then the risk of having another latah will be there. Sebuah kedai yang dapat menolong saya mengabadikan sesebuah kenangan dengan cara yang begitu unik sekali. Ha, ini dia kedainya. Scrapbook Design University.